Selamat petang, salam sejahtera. Kita teruskan berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Mahkamah tolak permohonan tangguh bicara 1MDB Najib. Najib Razak menampilkan perbicaraannya yang belum selesai di Mahkamah Amerika Syarikat dalam usaha untuk menangguhkan perbicaraan kes rasuah 1MDB bernilai ringgit Malaysia 2.28 bilion yang sedang berlangsung di Malaysia. Bagaimanapun, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menolak permohonan penangguhan oleh pasukan pembelaan bekas Perdana Menteri itu semasa prosiding Mahkamah terbuka hari ini. Sekian berita, sila layari Malaysia Kini untuk mendapatkan berita yang lengkap. Selamat petang, salam sejahtera. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe.